2023. Tahun lepas aku dah buat video 2022, tahun ni 2023. So okay, sekarang ni tadi bangun pukul 1 pagi. Tidur pukul 8.30 malam. Bangun 1 pagi, makan apa yang patut kan, buang apa yang patut. Okay, so sekarang ni pukul 2 pagi, siap-siap nak pergi ambil member runner tu dekat sini juga. Okay. Alright, kita jumpa lagi. Member dah siap pakai beat tu. Tengok tu standby. Ini kau nak buat masa lari sekali ke? Pukul 2.22 pagi. Penuh. Tadi nak parking dekat padang mebuk dah penuh. Okey. Padang mebuk. Guys, ada parking kita sini. Okey. Okey. Ramai. Janji nak habis sama kan kat bawah. Selesai. Minit 1 jam 1 minit baru Thank you for being a part of the Kuala Lumpur Standard Chartered Marathon 2023. I love being here like walking. yang kata nak lari sama-sama tu. Dah cuba sikit-sikit meninggalkan. Dah cuba dah usaha nak menghilangkan diri tu. Pak, tujuh. Sambung. Terima kasih. Tambah sini ya, tambah. Naik kelas. Kilometer. Pace 3.5. Bukti masih bersama. Tujuh. Kita lagi ya. 10 kilo. Oh, peser 6 dah laju ke depan. Layan.
Tempat ni ada bau durian. Ini durian ni. Oh, sejuk sikit. Sudah. Pendakian sebenar sudah bermula. Dari puncak ingin ke angkasa. Tahun depan dekat tol ni ada surau. Tapi dia kan baru pukul 5 awal lagi. Kita U-turn dulu. Lagi 4 kilo. Tu. Baru kita berhenti. Pelat. Ada ambil gambar. Ambil gambar. Okey. Terima kasih. Azan subuh. A few moments later. Semayang subuh. Kilometer berapa lah? 18 semayang subuh. Okey, nak hadap lagi. Lagi berapa kilo? Oh, sayang je lah. Cuh, potong pesen 6.5. Mana tu? Pesen 6.5. Okey. Aku dah ada. Kilometer 23. MR tu. Terima checkpoint. Tiga 35 pukul 10. Lepas suku ni 7.16. Oh, kita awal sejam ah. Okey, terima kasih. All my battery. Tiga puluh. Okay, thank you. Agak panas kan. Mama nak yang mana? Okay. Terima kasih. Oh, refreshing. Ramai ke? Wah, mana ni? Wah, REPC sedia menunggu. Kilometer 34.5. Kucing, masa jalan kucing.
tu. Jalan kucing. Sarah. So depan tu ada gelang. Ada apa? Gelang. Oh, gelang. 5 wallet wristband. Masih bersama. Gelang. Okay, thank you. Dapat gelang. Dapat dah. Kita 39, kilometer 39. Last water station before finishing line. Masih bersama. Steady. Bong teruk. Lepas tu pun. Oh, ingat ke dia punya shower ni? Sikit-sikit je. Tepi je. Lapan. 40.8. Ha? Pak kanan. Kedua. Pas. Amannya. Sikit je. Tujuh. Dua. Okay. And 400. We're getting to the champion. All right, and now the champion for today's half marathon, 6.38. men's veteran with a time of 1 hour 20 minutes 11 seconds from Singapore, Lin Mao. Okay. Finally. Bateri habis. Half marathon, Malaysian category. Malaysian winner for the half marathon. With a time of 1 hour 32 minutes and 9 seconds, Pauline Garfuiben. Thank you. Congratulations, winners. Thank you. And we'd like to invite our VIP category up front. Oh, patutlah pisang tak masak lagi. Tak bagi. A few moments later. Alhamdulillah. Tahniah. Oh, Ya, tengok ni. bertunggu lumus Ni. guys. Sub berapa ni? Sub 5. Jangan tanya sub berapa. Sub berapa? Janji finish. Sub janji dapat. Janji finish. Okay. Ya, finish. So tengok tu. Pakai baju finisher tu. Tapi jalan tu dah kengkang lah tu. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system
I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want.